Hai doktor. Yes, hi Hanis. Kenapa? Okay, saya nak tanya doktor. Saya sekarang ni kerap sangat batuk. Lepas tu saya sakit tekak semua. Lepas tu saya kerap juga demam sekarang. So, apa yang bagus untuk saya ambil lah doktor? Okay, alright. So sekarang memang musim lah. Semua orang ramai sangat kat luar sana yang batuk and demam. So number one, you kena pastikan, of course, you kena hydrate body yang cukup. Kena minum air cukup. Boleh ambil air masak biasa ataupun air kelapa lah. Yang kedua, kena tingkatkan sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Okay, especially you kena ada vitamin dan juga fiber daripada buah-buahan tu. Vitamin A, C, B complex. Okay, yang ketiga, of course, you boleh ambil suplemen kalau nak di ND Habajela. Okay, sebab di ND Habajela ni dalamnya adalah habatus sauda dan juga chamomile. Habatus sauda ni dapat membantu untuk merawat dan juga mengurangkan infeksi pada paru-paru. Kemudian chamomile ni ada efek calming dan juga soothing lah. Dia akan lembutkanlah rasa perit ataupun iritasi pada tekak you. Okay, thank you doktor. Okay, ni Anis. Okay, thank you. Alright.